Hai, selamat Chatra, Madam. Selamat Chatra, Awin. Awin nak tanyakan apa dengan kawan-kawan kita? Haa, kita, Madam. Sekarang ni kita nak tayangkan sketsa training 5S. 5S? Tak tahu apa 5S? Jom kita tengok. Jom. Masuk. Masuk, Madam. Ya, bawa. Madam, saya dah cari file yang Madam minta tu tapi kami tak jumpa lah, Madam. Macam mana boleh tak jumpa ni, Wawa? Tak sure lah, Madam, sebab kami rasa saya nak projek ni cepat ni. Kehilangan projek kita kalau nanti. Saya nak you cari cepat. Baik, Madam. Boleh, Madam. Tolong cepat. Saya nak sambil cepat ni. Tak lambat lagi kita. Guys, sebabkan korang tak dapat cari file tu, saya dah kehilangan projek training ni. Tapi korang tengok macam ni. Macam mana korang nak dapat file? Jika kerja korang, tengok. Tak diorganize dengan baik. Tak diatur dengan kemas. Sebabkan korang tak jaga 5S, tengok saya punya projek dah tak ada. Korang ni kenapa jadi macam ni? Saya lost tau tak? Tak tahulah saya dengan korang ni. Okay guys, saya rasa macam office kita berselerak sangat. Apa kata kita amalkan 5S? 5S tu apa ni? Okay, 5S tu ada sustain, set and order, standardize, shine dan soil. Faham tak? Yang Miri nak. Ya, syukur, jumpa. Jumpa Miri ni. Ada ya. Ada korang masuk lah. Hello. Ya, waalaikumsalam. Ya, cik. Betul-betul. Apa, company lantik jadi training provider untuk khusus customer service? Alhamdulillah. Terima kasih, Cik. Ya, betul-betul. Kami akan beri perkhidmatan terbaik. Okey, selamat pergi sama. Nanti saya email butiran, ya. Alright, thank you. Assalamualaikum. Hai, Allah. Banyak dapat projek sejak 5S diamalkan di syarikat saya ni. Dengan teraturnya file, sistematik dan kemas. Perlu diteruskan 5S ni. Alhamdulillah. Okay, nak beritahu staff kita dah. Dapat projek ni. Ha, macam mana video 5S training Alvin tadi? Penting kan 5S untuk environment yang elok dengan selesa. So, tunggu apa lagi? Call lah kita, contact lah kami kalau nak training dari AMSI Mawawai. Okey, nantilah kami as training provider, WhatsApp nombor tertera dan juga email butiran anda. Jangan lupa. See you, bye.